Sebenarnya banyak benda yang kita boleh warisi daripada bapa kita kan. Ayahanda kita semenjak kita lahir, benda-benda positif, benda-benda baik kita warisi. Tapi kesian Ibrahim. Nabi Ibrahim semenjak kecil, ayahnya sendiri tidak backup. Ayah sendiri menyembah berhala, mencipta berhala, supplier berhala, malahan bekerja di istana seorang raja yang kejam, yang itu kita sudah ceritakan pada minggu lepas, yaitu Raja Namrud. Jadi satu hari dia tidak boleh simpan sudah apa yang terbuku di hatinya. Dia pun jumpalah dalam surah Maryam ni kan, 4 ayat ni, semua Nabi Ibrahim panggil dia ya abati, ya abati, ya abati, ya abati 4 kali. Biasanya kalau panggil bapak ni abi sajalah kan. Tadi cerita sama Ustaz Umair sekejap, tanya dia, anak dia pun panggil bapak dia abi juga. Abi, bapak kan. Tapi bila disebut abati dalam Quran, abati, wahai bapakku yang disayangi. Itulah prinsip ataupun akhlak yang kita pelajari daripada Nabi Ibrahim. Walaupun bapaknya seorang yang kafir ataupun lebih tepat syirik, mendoakan Allah Subhanahu wa taala, tetapi hormat tetap hormat. Dinukilkan dalam surah Maryam, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idz qala ya abati lima ta'budu ma la tasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Wahai bapak yang kusayangi, abati ya, bapak yang kusayangi, lima ta'budu, kenapa menyembah, kenapa cipta dan kenapa sembah berhala? Sesungguhnya berhala la yubsiru, tidak nampak, tidak boleh melihat. La yasma'u, dia tidak boleh mendengar. Nanti kejap lagi kita akan dengar kisah Nabi Ibrahim dalam menggunakan akalnya yang jenius. Allah SWT bagi kecerdikan untuk berdialog dalam paras yang lebih tinggi, dalam level yang lebih tinggi. Jadi ditanya bapak pada bapaknya, dan dialog tersebut termasuk dikekalkan dalam Quran. Kenapa bapak menyembah berhala ataupun sesuatu yang tidak boleh mendengar, tidak boleh melihat, wala tughni anka syai'an, dan tidak boleh memberi engkau keuntungan walaupun sedikit. Ayat seterusnya, ya abadi qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni. Wahai bapakku yang kusayangi, sesungguhnya telah sampai kepadaku ilmu wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana ilmu ini tidak sampai kepada keluarga kita. Fattabi'ni, maka ikutilah aku wahai ayah. Dia tetap jaga adabnya. Ikutilah aku wahai ayah. Ikutilah aku wahai ayah. Sesungguhnya ahdilaka, aku akan beri engkau wahai ayahku petunjuk ataupun jalan siratan sawiyah, jalan yang tepat, agama Hanif. Ya abati, wahai bapakku yang kusayangi, la ta'budis syaitan, janganlah engkau menyembah syaitan. Innahu kana lirrahmani 'asiya, sesungguhnya syaitan kepada Allah yang Maha Pengasih itu tidak taat dan sentiasa bermaksiat. Keempat, ya abati inni akhafu ayyamassaka azabun minar rahman wa takuna lisyaitani waliya. Wahai bapakku yang kusayangi, aku takut sebenarnya suatu hari nanti engkau akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, dan dengan caramu ini engkau akan tunduk dan dekat kepada syaitan. Shadaqallahul azim. Ya abati, ya abati, ya abati, ya abati. Nabi Ibrahim alaihissalam mengajar kita umat kemudian untuk dengan ibu bapa wajib hormat, wajib taat, wajib respect. Jangan sesekali dalam bab keduniaan membelakangkan ibu bapa. Tetapi apabila benda yang berkaitan dengan prinsip, keyakinan, akidah, maka kita akan ada prinsip. Nabi Ibrahim ajar sebegitu. Jadi tuan-tuan, puan-puan, apa yang Nabi Ibrahim mau sampaikan sebenarnya, jangan warisi agama daripada nenek moyang ataupun bapak. Jangan warisi agama daripada nenek moyang ataupun bapak. Tapi bunyinya macam pelikan, ada penjelasannya. Andai kata apa yang bapak kita sebut ataupun ibu bapak nenek moyang kita sebut
selari dengan apa yang Allah sebut dalam Quran, apa yang Nabi sebut dalam hadis, maka alhamdulillah. Andai kata apa yang bapa ataupun nenek moyang kita sebut macam hampir-hampir samalah dengan apa yang Allah sebut dalam Quran dan apa yang Nabi sebut dalam hadis, maka kompromi. Tetapi apa yang nenek moyang ataupun bapa kita sebut tidak sama, bertentangan sangat-sangat dengan apa yang Allah sebut dalam Quran dan apa yang disebut Nabi sebut dalam hadis, maka kena berprinsip. Itulah yang telah dibuat oleh Nabi Ibrahim, sehingga Nabi Ibrahim dihalau. Nabi Ibrahim sangat disayangi oleh bapa mamanya. Apa yang disuruh buat A sampai Z, memang taat pada ibu bapa, tidak pernah langsung melawan, tidak pernah langsung angkat suara, tidak pernah langsung tidak menunjukkan adab yang tidak baik. Tapi bila berkaitan dengan prinsip, sampai satu tahap dia menegakkan prinsip. Sehinggalah bapaknya sebut, tutup mulutmu wahai Ibrahim, maka kalau itulah prinsipmu, fahjurni maliya, tinggalkanlah aku untuk tempo yang lama. Jadi maka Nabi Ibrahim sedar, Allahu Akbar, kesian Ibrahim. Seorang bapa sebenarnya boleh mewarisi banyak benda-benda kebaikan, tapi disebabkan peristiwa ini Nabi Ibrahim berprinsip mendahulukan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia telah dihalau oleh bapaknya. Dan la arjumannaka, dan kalau kau teruskan bercakap, aku akan rejam engkau. Dialog ini dinukilkan dalam Quran. Bayangkan seorang bapa mau merejam anak yang sangat baik apabila prinsip bertentangan. Jadi Nabi Ibrahim mendahulukan Allah Subhanahu Wa Taala, sehinggalah dia sebut pada abahnya, yaitu bapaknya yang disayangi, Assalamualaikum, sejahtera kepadamu wahai ayahku, sesungguhnya la astaghfiranna laka rabbi, aku akan minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala selagi aku tidak dihalang untuk mengampunkan dosamu dan memberi kau hidayah. Sehinggalah aku akan pergi wahai ayah, aku akan pergi. Inna rabbi kana bi hafiyya. Hafiyya disebut dalam Quran, sesungguhnya Tuhanku tidak akan biarkan aku berseorangan. Walaupun bapa mama halau aku, dibuang rumah lah bani, kan dihalau. Sesungguhnya Tuhanku tidak akan meninggalkan aku sendirian. Aku yakin Tuhanku akan bagi aku makan, minum dan memberi seperti mana yang Bapak bagi. Tapi bab prinsip, minta maaf ayah, sesungguhnya aku akan minta ampun untukmu, dan juga aku harap satu hari kau dapat hidayah. Ditinggalkan rumahnya. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, Nabi Ibrahim berfikir sedih bercampur dengan terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab membekalkan dia kehidupan seterusnya bertahun-tahun dengan kehidupan yang alhamdulillah lebih baik. Dan Nabi Ibrahim pun berfikir, mustahil bapak mamaku ni jadi begini. Mesti semenjak orang kecil atau nenek moyang, pacik-pacik mereka, mesti ada something wrong ni. Bila Nabi Ibrahim ni sebenarnya dia ni seperti belajar ilmu sosiologi. Seolah-olah kalau dia ni penduduk masyarakat dekat Kampung Ulu Putatan, dia kenal masyarakat sini, dia kenal siapa jemaah masjid, siapa yang berniaga, siapa yang kerja sendiri, siapa yang kerja di company, dia kenal. Jadi dia dapat satu keputusan, satu kesimpulan, bapak mamaku sebenarnya jadi begini bukan disebabkan kekeluargaan, tapi disebabkan sistem masyarakat. Maka Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mengubah sistemnya, mengubah sistem dakwahnya, yaitu cuba mencari tempat yang umum, di tempat berkumpulnya tokoh-tokoh masyarakat dan orang ramai, dan dia ambil mic. Dia ambil mic untuk menyampaikan apa yang sepatutnya kita tunduk kepada siapa, dan untuk siapa kita hidup, dari mana kita datang dan kepada mana kita akan kembali. Jadi Nabi Ibrahim datang lagi dengan kisah yang seterusnya dalam surah Asy-Syu'ara, dinukilkan satu gambaran. Dia 4 ayat saja tuan-tuan. 4 ayat saja, tapi bila saya baca buku sirah, dia seolah-olah syarahan yang lengkap, padat dan menunjukkan ekosistem kehidupan. Syarahannya macam seorang pemidato yang sangat hebat, yang mana last sekali sebenarnya masyarakat macam terdetik di hati orang. Inilah agama kebenaran ni. Apa yang kita buat ni tak betul ni. Menyembah Tuhan yang dibuat oleh kita sendiri dan menyembah Namrud pada setiap pagi. Kan? Last sekali berdiri Nabi Ibrahim sampai
kata-katanya dinukilkan dalam Quran yang kita akan baca dan tilawahkan sampai hari kiamat, dan kita kena ambil pengajaran. Apa kata-kata Nabi Ibrahim yang dinukilkan oleh Allah Subhanahu wa taala? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbal alamin. Tuhan sekalian alam. Rabbiyallazi khalaqani wa yahdini. Tuhanku adalah yang telah menciptakan aku, lalu dia memberi hidayah aku hidup di muka bumi ini. Wa huwallazi yut'imuni wa yasqini. Dan dia juga telah memberi aku makan dan memberi aku minum selama-lamanya. Wa idza maridtu fahuwa yashfini. Apabila aku sakit, dialah yang akan menyembuhkan aku. Wa huwallazi yumituni wa yuhyini. Lepas sakit meninggal. Dia juga yang telah mematikan aku dan akan membangkitkan aku di hari kiamat. Allah sambung dalam Quran, wa huwallazi atma'u an yaghfira li khati'ati. Shadaqallahul azim. Dan dia jugalah Tuhan yang aku tamak untuk mendapat pengampunannya pada hari kiamat nanti. Shadaqallahul azim. Apabila tuan-tuan dan puan yang rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, apabila Nabi Ibrahim berpidato tidak sampai 5 menit pun di satu kawasan yang ramai masyarakat, di situ pemimpin-pemimpin semua, sebab dia menyatakan, kenapa keluarga aku jadi begini? Ini bukan salah semata-mata ibu bapakku. Dan dia dapati, dia kena sampaikan kepada masyarakat yang lebih besar. Dan itulah dialognya. Dan dialognya seperti ekosistem kehidupan. Huwallazi khalaqani wa yahdini. Allah yang telah cipta, itulah Tuhan. Siapa Tuhan ni? Allah lah yang telah menciptakan aku, wa yahdini, dan telah memberi hidayah untuk aku hidup. Biasalah kita lepas hidup kan, lepas lahir daripada rahim ibu kita keluar, mesti mau makan kan. Wa huwallazi yut'imuni wa yasqini. Dia juga lah yang telah, Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi aku makan dan telah memberi aku minum. Macam tadi kita tahu Nabi Ibrahim dihalau, tapi rezeki Nabi Ibrahim dijamin, tidak pernah putus-putus makanan, ada rezekinya. Wa huwallazi fa iza maridtu fa huwa yashfini. Apabila kita makan minum biasalah, mana pernah kita terlepas daripada sakit. Dan ayat ni adalah zikir lah. Kalau kita perasan di Queen 1, Queen 2 likas kan, dan ditampal tu fa iza maridtu fa huwa yashfini. Inilah zikir kita semasa kita sakit. Apabila kita sakit, fa huwa yashfini, dan dialah yang akan menyembuhkan aku. Siapa dia tu? Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Ibrahim sambung lagi, wa huwallazi yuhnini summa yumituni wa huwallazi yumituni summa yuhyini. Dan dia juga Allah Subhanahu wa taala yang telah mematikan aku lantas menghidupkan aku pada hari kiamat. Wa huwallazi at'amu ay yaghfira li khati'ati. Bila sudah sampai ajal, kita akan balik kepada Allah. Dan di hari kiamat, apa yang kita perlukan? Kita perlukan ketamakan untuk mendapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala, mau masuk syurga. Itulah dialog Nabi Ibrahim. Lantas masyarakat sekeliling itu terpekun. Tapi adakah masuk Islam? Ada yang kenal agama Hanif? Ada sudah sikit-sikit, tapi belum lagi mengisytiharkan. Jadi Nabi Ibrahim timbul persoalan sana. Adakah dia berputus asa? Dia tidak backup sudah ni. Bapak mamanya tidak backup. Masyarakat pun mula menghulaukan, tapi dia tengah viral. Kisah Ibrahim ini telah viral di masyarakat kan. Jadi dia pasti terus berfikir, macam mana lagi aku mau mengubah kehidupan masyarakat di Irak pada waktu tersebut kan. Jadi dia berfikir lagi, okey, masih belum ada perubahan, aku tetap minta ampun pada Allah. Okey, tapi ini masih belum turunnya surah At-Taubah yang melarang kita untuk mendoakan kepada orang kufar dan musyrikin. Ini kisah yang Nabi Ibrahim, belum lagi turun ayat seterusnya yang menghalang kita umat Islam untuk berdoa kepada yang musyrik. Jadi dia teruskan doa kepada Allah semoga bapa mamanya dapat hidayah. Dan last kali dia sudah berfikir, saya rasa beginilah, masyarakat sudah maklum, dan sekarang ni aku kena jumpa orang yang paling besar di kalangan masyarakat ni, supaya kalau orang ni dia berubah, semua masyarakat di Babylon, di Irak pada ketika itu akan dikenal agama sebenarnya. Siapakah yang dia mau jumpa? Itulah raja paling zalim yang
angkat naik pergi bukit tuh. Siapa namanya itu? Raja Namrud. Namrud dia jumpa. Dan apabila viral kisah Ibrahim, dia dipanggil di istana. Dia salah. Wahai Ibrahim. Dia berlaku dialog antara Namrud dengan Ibrahim dinukilkan dalam Quran. Wahai Ibrahim, apa agama yang kau bawa? Kau telah mengucar-kacirkan masyarakat pada ketika itu. Oke? Dia ditanya. Lalu dia pun menjawablah, inilah peluangnya. Dan memang ini yang dia tunggu-tunggu. Sebab itulah dia turun kepada masyarakat supaya dapat peluang lagi besar untuk perkenalkan agama yang Allah Subhanahu wa taala ridhoi. Wahai Namrud, kalau kamu tahu Tuhanku, Rabbul Alamin, Tuhanku adalah Tuhan semesta alam. Rabbi yuhyi wa yumiit, Tuhanku adalah Tuhan yang menghidupkan dan dia juga yang maha mematikan. Lantas Namrud, biasalah raja yang sangat ego, dapat kuasa, dia gunakan kuasanya untuk semua tunduk dengannya, untuk syirik pada Allah. Tengok apa jawaban dia. Itu Tuhanmu, aku pun boleh buat. Oke, keluarkan 2 orang banduan. Dikeluarkanlah 2 banduan. 1 orang dipancung kepala, 1 orang dibiarkan. Oke Ibrahim, tengok. 1 aku sudah matikan, 1 sudah aku kekalkan dia hidup. Aku juga Tuhan. Ibrahim pun, walaupun dia pada waktu ketika itu usia pemuda lah kan, 20-an tahun, telah kita didik anak-anak kita semenjak kecil dengan kenal Tuhan kan. Ada satu pepatah Arab, awwaluddin ma'rifatullah. Dari bahasa sebenarnya, awwaluddin, benda pertama dalam agama, ma'rifatullah. Kenalkan Allah Subhanahu wa taala kepada anak-anak kita semasa daripada dia lahir kan, zikir dengan zikir-zikir yang selawat kan, zikrullah. Membesar sikit kita cerita pasal makan minum ni semua daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan harapan kita anak kita ni tidak dapat 100%. Memang tak dapatlah, anak kita bukan nabi kan, dapat 1% macam Nabi Ibrahim, alhamdulillah insyaallah. Jadi Nabi Ibrahim ditanya lagi, itu je Tuhanmu, aku pun boleh buat. Aku kasih mati 1, kasih hidup 1. Oke, Nabi Ibrahim pun sebut satu penyataan dan dinukilkan dalam Quran. Tuhanku adalah Tuhan yang menerbitkan matahari daripada timur dan menenggelamkannya di barat. Maka engkau Tuhan. Kalau engkau Tuhan, terbalikkan sistem itu. Terbalikkan sistem itu. Dalam bahasa mudah, kau mau main game dengan aku ya? Nampak aku macam kanak-kanak. Okey, jawab soalan aku. Tuhanku adalah Tuhan yang menerbitkan matahari daripada barat lalu menenggelamkannya di timur. Maka tukar sistem tersebut. Lantas fabuhital lazi kafara. Maka apa yang berlaku pada Raja Namrud, bayangkan di istana besar, ramai orang menonton. Fabuhital lazi kafara. Merah wajah Namrud, tercengang, marah dan juga menghalau Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim selamba saja dengan tenang menjaga adab, keluar daripada istana, dan masyarakat pada ketika itu mula berfikir, ada benar apa yang dikatakan oleh pemuda tersebut? Itulah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tapi Nabi Ibrahim tak putus asa. Allah sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Apabila kita telah didesak, jahadaka ala, apabila ibu bapa kita telah meminta kita untuk syirik pada Allah Subhanahu wa taala, fala tuti'huma. Allah sebut dalam Quran clear, jangan taat pada ibu bapa. Macam saya katakan tadi, saya kongsikan tadi, jadi prinsip macam Nabi Ibrahim yang awal-awal tadi. Wasahibhuma fid dunya ma'rufah. Tapi Allah sambung ayat itu, jangan ambil setengah-setengah. Wasahibhuma fid dunya ma'rufah. Tapi jaga adab, dan dalam bab keduniaan, hormat, tolong bapa mama, mesti patuh pada mereka. Shadaqallahul azim. Dan itulah harapan Nabi Ibrahim. Semoga cerita yang dia sampaikan di depan istana ini sampai kepada ibu bapanya. Tapi malangnya bapa mamanya masih lagi kufur. Jadi dia berfikir, daripada sistem keluarga ke sistem masyarakat, membesar lagi kerosakan sistem ini kepada kawasan tersebut, negara tersebut. Dan dia buat keputusan, aku akan buat sesuatu lah. Kayak ini kisah masih di Irak kan? Sebenarnya tuan-tuan, puan-puan,
Okey, macam saya kongsikan pada minggu lepas, Nabi Ibrahim ni kisahnya kita akan tengok di 4 negara. Yang pertama habis di negara Iraq, dia akan dibuang negeri sekejap lagi. Okey, lepas tu dia akan pergi ke Palestin. Sampai di Palestin, awalnya single, di sana dia dijodohkan dengan Siti Sarah, isteri pertamanya. Lepas tu Nabi Ibrahim diminta semula ke return sikit ke belakang ke Mesir. Di sana juga dia mendapat hadiah hamba yang bernama Hajar, last sekali menjadi isteri keduanya, itulah Siti Hajar. Lepas tu mereka akan sambung perjalanan ke Mekah, dan mudah-mudahan cerita malam ni sampai ke Mekah lah. Supaya minggu depan tinggal kita habiskan kisah di Mekah. Lepas tu 2 minggu depan kita akan masuk kepada kisah sirah sebenar kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Habis cerita keluarga, habis cerita masyarakat, habis cerita di istana ataupun di kawasan yang berskala negeri. Lepas itu Nabi Ibrahim buat keputusan, aku kena buat sesuatu supaya orang tahu siapa Tuhan yang paling sebenarnya, dengan harapan apa yang aku buat ini untuk ibu bapakku. Dia tekad, di Babylon ada satu berhala paling besar, banyak berhala kecil, dan dia telah buat keputusan, aku akan hancurkan semuanya kecuali yang besar. Dia buatlah perkara tersebut, tetapi di waktu yang mereka semua tidak ketahui. Dihancurkan semuanya, dan dalam riwayat lain diceritakan yang besar tidak dihancurkan, dan diikat di kapaknya di situ, di kepala berhala paling besar. Dan dinukilkan kisah ini dalam Quran. Nabi Ibrahim tahu sudah, confirm, orang tahu sudah ni siapa yang buat ni, dan aku akan dipanggil, dan benda itulah telah berlaku. Okey? Jadi sebenarnya kalau ikut adat nenek moyang orang masyarakat pada waktu tersebut, berhala paling besar tu, orang cakap kalau bahasa kita, bahasa Sabah kan, ada dia punya ketulahan kita tu. Janganlah berani dekat. Ada tu dia punya gat menjaga. Kalau dekat sana kalanya kena petir kan. Jadi Nabi Ibrahim ni dia mengenal Tuhannya, dan dia yakin bukan itu Tuhan. Dia pergi malam tu sampai kena tahan oleh pengawal pekerja situ. Dia tengok tidak juga berlaku apa-apa, dan dia sangkut kapak tersebut, dan esoknya dia sudah jangka confirm kena panggil. Memang kena panggil lah. Jumpa Namrud. Anta fa'alta haza ala alihatina ya Ibrahim, wahai Ibrahim, engkaukah yang telah melakukan ini ke atas Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Bal fa'aluhu kabiruhum. Nabi Ibrahim sebut, sesungguhnya yang melakukan perbuatan ini adalah yang paling besar di kalangan semua. Yang paling melakukan ini adalah yang paling besar di kalangan semua. Maksud paling besar di sini ulama berbincang, termasuk ulama sirah, bukan merujuk kepada berhala tersebut, tapi Allah Subhanahu wa taala punya perancangan. Sebenarnya perbuatan Nabi Ibrahim itu adalah satu ilham dan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan diceritakan dalam Quran, okey? Zujaja yang dihancurkan tersebut bukan setakat belah dua, bukan setakat belah-belahan yang macam 4-5 biji batu besar, tidak. Sampai dihancurkan lagi sekecil-kecil sampai jadi debu. Dan itulah yang dia bawa pada hari pengadilan pada keesokan harinya. Okay? Fas'aluhu in kanu yantiqun. Maka tanyalah yang besar tu, in kanu yantiqun, andai kata dia boleh bercakap. Nabi Ibrahim mengajar kita kepada sweet level of logic yang tinggi, IQ yang sangat cerdas. Yang kamu sembah ni, itulah, cuba tanya. Dia boleh bercakap, dan kedapatanlah memang di situ. Dia tak boleh mendengar, tak boleh respon, dan ada maksud dia kecil-kecilkan sampai jadi debu tu. Kalau tak boleh tanya itu, tanya yang ni. Lagilah, checkmate kan. Maka apabila orang yang sudah kalah dengan otak, maka dia akan lawan dengan otot. Apabila kalah dengan otak, akan lawan dengan otot. Itulah SOP yang berlaku dulu, kini, dan selamanya lah kan. Siapa yang buat kebenaran akan dihukumlah, dan hukumannya adalah rejam, lemparkan Nabi Ibrahim ke dalam api yang menjulang tinggi di kawasan yang sangat besar. Okay? Jadi diikatlah Nabi Ibrahim, kakinya, tangannya, macam tu. Bila saya baca buku sirah, saya teringat dulu ada satu zaman kecil-kecil kan, ada mainan apa tu, lastik burung tu yang macam bentuk buaya tu kan, ada getahnya, masuk batu, tarik begitu. Itu namanya minjanik. Itulah yang digunakan, tapi bukan untuk lastik batu, lastik manusia. Okay? Mau cakap kawasan api itu sangat besar,
Minjanik itu diletak di tepi, upacara yang ditonton oleh satu negara, ditarik Nabi Ibrahim, dilepaskan dan ditunggu sampai 3 hari, api itu reda. Persoalannya, mungkin kita sudah dengar sebelum-sebelumnya, adakah Nabi Ibrahim terbakar? Tidak. Nabi Ibrahim selamat. Allah sebut dalam Quran, ya nar, wahai api, kuni bardan wa salaman, jadilah engkau sejuk dan sejahtera ala Ibrahim. Shadaqallahul azim. Innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, api jadi sejuk dan sejahtera kepada Nabi Ibrahim. Dan adalah riwayat yang menceritakan ada seekor burung yang telah menjatuhkan air liurnya, dan dengan izin Allah Subhanahu wa taala api itu kita nampak macam panas, memang kita rasa. Kalau andai kata kita hidup pada waktu tersebut memang rasa, tapi Nabi Ibrahim selamat. Sehinggalah hari ketiga jadi satu kejadian yang magic. Nabi Ibrahim keluar daripada api. Tapi ini bukan cerita Avengers Jangan bayangkan macam cerita Avengers lah tuan-tuan puan-puan kan. Kadang-kadang anak kita tengok TV cerita Avengers keluar daripada api itu kan. Dia selamat. Dan dialognya pun kepada Nabi, kepada Namrud, kepada keluarganya, kepada seluruh rakyat Babylon panjang. Tapi saya ambil yang last sebab kita bukan kuliah tafsir kan. Fama'wakumun nar. Ringkasnya, aku telah dipenampakkan kuasa Allah Subhanahu wa taala, maka aku telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang aku ceritakan sebelum ini, dan rasakan kepanasan itu nanti di api neraka. Fama'wakumun nar, sambil menunjuk kepada rakyat Babylon, tempat kamu anda tidak beriman kepada Allah, fama'wakumun nar, neraka. Sebenarnya kalau kita fikirkan, siapa lagi layakkan bercerita tentang kepanasan ataupun perit dan juga sakitnya api kan, melainkan orang yang alumni lah. Nabi Ibrahim kena lempar sudah kan. Seolah-olah Allahu Akbar. Satu hari mudah-mudahan kita doa pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kuliah sirah ini boleh membangkitkan iman kita, mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu hari nanti sama-sama Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim di syurga. Macam mau tanya pula kan talk show kita, Nabi Ibrahim macam mana rasa panas api tu, macam mana rasa kena selamatkan tu. Terbayang pula begitu lebih kurang. Wallahu taala alam. Jadi itulah yang berlaku di Iraq. Berlaku di Iraq macam tu kisah dia. Semua diceritakan dalam Quran. Dan ayat-ayat ni belum turun lagi semasa Nabi Ibrahim. Sebab yang saya kongsikan tadi semuanya turun semasa Nabi Muhammad menjadi Rasul pada usia 40 tahun sehinggalah wafat pada usia 63 tahun. 23 tahun Nabi Muhammad menjadi Rasul, turun ayat-ayat semangat ketika mana Nabi Muhammad dikecam, diancam, dipukul, dituduh gila, dituduh sebagai seorang penyihir, dituduh sebagai seorang yang tukang karut ataupun pawang bumungan. Jadi cerita-cerita Nabi Ibrahim ini menjadi pembakar semangatnya. Jadi habis kisah di Irak, Nabi Ibrahim dapat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala, pergi, goodbye Iraq, welcome Palestine. Nabi Ibrahim sampailah ke Palestin. Dipendekkan cerita, dia telah dijodohkan dengan Siti Sarah. Dengan Siti Sarah duduklah di Palestin selama beberapa tahun. Dan ilham seterusnya, wahyu seterusnya, Allah Subhanahu wa taala minta Nabi Ibrahim pergi semula, balik ke belakang sikit ke Mesir. Dalam peta kan, kalau tidak boleh nampak ke Mesir. Jadi di Mesir ni Allah jumpa pula di another Namrud. Namrud yang lain pula. Ada di sana seorang raja yang disebut Fir'aun. Kan? Fir'aun ni masalah besar ni. Fir'aun yang wujud pada ketika itu, macam saya cakap lah, Fir'aun ni macam dalam buku sirah cakap lah kan. Fir'aun ni dia gelaran lah. Dia bukannya nama orang. Fir'aun, Ramses 1, Ramses 2, banyak kan. Jadi Fir'aun pada ketika itu, raja di Mesir pada ketika itu, ada satu penyakit. Dia pantang tengok perempuan cantik. Dikisahkan dalam riwayat, semua riwayat menceritakan Siti Sarah ini memang paling cantik di Palestin, dan jodohnya dengan orang paling beriman, Nabi Ibrahim. Hamba Allah yang paling beriman, Ibrahim. Hamba Allah ini dalam bahasa Arab Abdullah. Dan Siti Sarah orang paling jujur dan paling menjaga diri, yang beriman. Kebetulan orang beriman untuk perempuan dalam bahasa Arab Aminah. Siapa Aminah ni? Mama Nabi. Nama Nabi Ibrahim tadi hamba Allah. Abdullah dalam bahasa Arab. Siapa Abdullah? Bapa Nabi. Itulah simboliknya.
Lelaki yang beriman, perempuan yang beriman, insya-Allah akan melahirkan seperti anak, seperti karakternya Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi sampai di Mesir, dipendekkan cerita, Fir'aun ini memang mau menyentuh, mau mendekati dan melakukan sesuatu yang diharapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Siti Sarah, tetapi telah diselamatkan. Last sekali untuk tutup mulut cerita ni, tutup mulut Nabi Ibrahim dengan Sarah. Okey, jangan sebarkan cerita ni. Allah selamatkan kamu, aku bagi kamu hadiah, iaitu seorang hamba bernama Hajar. Dan itulah last sekali menjadi isteri kedua Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Dan daripada Hajar inilah, ada orang berhijrah sama-sama ke negara yang keempat, yaitu Mekah. Di Mekah lah mereka, Nabi Ibrahim di hatinya time itu belum kahwin sebenarnya. Sampai di Mekah, Siti Sarah ni ada hamba bernama Siti Hajar, tapi dia tahu suaminya makin lama, lebih 20-30 tahun, 30-40 tahun sudah kan, mau zuriat, tapi belum lagi lahir. Dikatakan usia Nabi Ibrahim pada ketika itu 40-an, 40-an, kahwin 30, 40, belum lagi dapat zuriat. Siti Hajar pun, Siti Sarah pun bagi tahu, kahwinlah dengan Hajar. Lepas tidak lama kemudian Allah Subhanahu Wa Taala bagi rezeki. Kalau kita tengok kisah ni kan, di Iraq tadi macam Nabi Ibrahim pressure lah, kena buang rumah, kena buang negeri. Rupanya pressure Allah Subhanahu Wa Taala bagi rezeki dekat Palestin. Ke Iraq, kembali semula ke Mesir. Ingatkan ada lagi ujian besar. Dapat lagi isteri kedua, iaitu anak pertamanya lahir melalui Siti Hajar yang bernama Nabi Ismail. Nabi Ismail. Jadi kita ulang sikit. Kenapa kita baca tahiyat akhir? Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, berselawatlah ke atas Nabi Muhammad wa ala ali Muhammad, dan sejahteralah kepada Nabi, keluarga Nabi Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim, dan berselawatlah ke, wahai Allah Subhanahu wa taala, berselawatlah ke atas Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim. Siapa keluarga Nabi Ibrahim? Tadi itulah. Wa barik ala Muhammad, dan berkatilah Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, dan berkatilah juga keluarga Nabi Muhammad, yang kita akan sambung kisahnya pada 2 minggu depan. Kama barakta, seperti mana engkau telah memberkati ala Ibrahim, ke atas Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan keluarga Nabi Ibrahim, fil alamin innaka Hamidum Majid. Jadi malam ni kita tahu sudah, daripada Nabi Ibrahim, isteri pertamanya Siti Sarah, belum dapat zuriat, Allah jodohkan lagi yang kedua Siti Hajar. Daripada Siti Hajar inilah lahir Nabi Ismail alaihissalam. Sebab itulah nama Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Fikhr bin Kinana bin Adnan bin Ismail alaihissalam. Siapa Ismail? Anak Nabi Ibrahim. Sebelum lepas Nabi Ismail, satu hari nanti kisahnya akan sampai dia kahwin dan ada anak. Adnan anaknya, ada 13 orang anak dan salah satunya Adnan. Dan nanti kisah 2 minggu akan datang, kita akan dapati Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad SAW lahir disambut dengan gembira dan sangat gembira oleh atuknya dengan selawat Adnani. Mungkin di kalangan tuan-tuan puan-puan yang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sekalian pernah dengar kan selawat Adnani kan? Jadi selawat Adnani itu, perkataan Adnan itu diambil daripada perkataan Adnan, yaitu anak kepada Ismail, Nabi kita, cucu kepada Nabi Ibrahim. Dan Adnan ini siapa? Moyang kepada moyang kepada moyang kepada moyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampailah di Mekah, dapatlah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim ni sebab itulah Allah nukilkan dalam Quran, maka na Yahudiyyu wa Nasrani, maka na Ibrahimu Yahudiyan aw Nasraniyan, walakinnahu kana hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Sadaqallahu azim. Orang Yahudi, orang Nasrani klaim declare prophet ni Nabi Ibrahim adalah nabi di kalangan bangsa mereka. Yahudi cakap, ini ni nabi yang hebat Ibrahim ni, keturunan kami bani. Orang Nasrani pun declare begitu juga, isytiharkan. Tapi Allah clearkan dalam Quran, jelaskan bukanlah Ibrahim itu Yahudian atau Nasranian, tetapi dia adalah hanifan musliman.
Seperti mana doa kita kan, membawa agama hanif, lurus kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ke kanan mencari berhala, tidak ke kiri mencari Namrud, musliman, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ma kana minal musyrikin, dan dia tidak syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaallah pada minggu depan kita akan sambung kisah ini. Cukup sudah warming up kita, mudah-mudahan minggu depan kita boleh pergi dengan santai dan sedikit adalah kita tidak juga mau laju kan. Kalau mau laju tidak dapat ambil pengajaran. Yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang dan lemah itu datang daripada diri saya sendiri. Insyaallah sama-sama kita berkongsi, sama-sama kita saling memperingatkan dan betulkan saya ada kata saya ada salah. Oke, dan sama-sama kedatangan saya ke sini untuk setiap minggu tidak lain dan bukan untuk mengajar tapi ingin untuk berkongsi dan sama-sama kita ingin lebih mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu syarat pada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita tutup dengan surah Al-As, kita tangguhkan dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.